Yo. Go. Uso. SC rapet. Nempel di acim. Iya. Rame bocah. Woi, ini woi. Sip. Om. 1, 2, 3, go. Go. Pablo. Ini siapa nih kuning-kuning ini? Ada semua. Ada. Nah, ini. Pas, dong. Ini satu lagi. Nih, Om. Ini. Wow, lewat, gak jadi landing. Mantap. Si Rainbow Yeli cakep nih. Videonya kacau. Cakep. Oh iya. Hey, Johnny.